Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni in ba'da dhanni isma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Sedang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kehidupan kita diberkati di dunia dan di akhirat. Mimbar pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Hasad dengki menghakis kebaikan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, kehidupan kita yang singkat di dunia ini merupakan peluang keemasan untuk berbuat kebaikan sebanyak-banyaknya sebelum ajal tiba. Sementara masih bernapas, sehat dan bertenaga, sama-samalah kita mentarbiyah diri sebagai orang yang beriman serta bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyakkan amal soleh, beristighfar dan bertaubat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min zakarin aw untha wa huwa mu'mina fala nuhyiyannahu hayatut thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, sesiapa yang beramal soleh dari lelaki atau perempuan sedang dia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia di dalam dengan kehidupan yang baik, dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih baik dari apa yang mereka telah kerjakan. Surah An-Nahl ayat 16 dan 97. Muslimin rahimakumullah, asas kepada kerukunan hidup masyarakat majmuk ialah memastikan keadaan aman dan harmoni yang dinikmati sentiasa terpelihara. Setiap komuniti wajib menghargai dan mensyukuri kepelbagaian yang ada dengan mengelakkan diri daripada melakukan sesuatu yang boleh mengganggu gugat kesatuan dan perpaduan negara. Maknanya, setiap ahli keluarga maupun anggota masyarakat hendaklah sentiasa berusaha menyingkirkan sifat-sifat masmumah atau buruk yang merugikan seperti hasad dengki, berburuk sangka, fitnah memitnah, caci mencaci, pulau memulau dan sebagainya. Terdapat segelintir masyarakat kita hari ini ada yang berasa kurang senang dengan kemajuan serta kemewahan hidup yang dikecapi oleh orang lain. Sikap negatif berkenaan adalah nilai yang tidak baik dalam kerangka bersaing mencapai kecemerlangan dan membangunkan sebuah negara. Namun inilah antara rezam dunia, akan ada orang yang sebangsa dan seagama maju, kaya raya dan berjaya, akan ada juga yang berfikiran negatif. Lantas mereka melakukan tomahan, kononnya kemajuan serta kejayaan yang diperoleh itu hasil daripada pinjaman atau rasuah, tipu daya dan sebagainya. Ironinya, apabila bangsa lain maju, berjaya serta kaya raya, jarang sekali yang mempersoalkan bagaimana mereka memperolehi kelebihan tersebut. Senario ini mengisyaratkan ada sesuatu yang tidak kena, yakni berkemungkinan hati sudah
diselimuti sifat cemburu dan hasad terhadap saudara seagama yang lebih kehadapan dalam berbagai bidang. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, perasaan kurang senang adalah benih sifat iri hati dan hasad dengki. Iri hati dicetuskan melalui perasaan ego dan sombong sehingga tidak boleh menerima teguran serta melihat orang lain melebihi dirinya. Lantas rasa iri hati membuahkan pula sifat atau penyakit yang dilabelkan sebagai hasad dengki. Hasad berasal dari bahasa Arab yang berarti dengki. Apabila dua perkataan ini digabungkan menjadi hasad dengki dalam bahasa harian kita. Hasad dengki bermaksud perasaan inginkan agar nikmat, kelebihan, kebolehan atau keistimewaan yang ada pada orang lain terhapus. Tetapi dia akan merasa gembira jika dia termasuk dalam kumpulan yang memperolehi kelebihan serta keistimewaan berkenan. Justru hasad dengki adalah sifat masmumah yang paling kerap melanda diri manusia. Dalam menghuraikan persoalan sifat yang keji ini, Imam Al-Ghazali menyenaraikan 3 ciri orang yang berdengki seperti berikut. Yang pertama, menginginkan agar kenikmatan atau kelebihan lenyap daripada orang lain dan mengharapkan agar kenikmatan itu berpindah kepadanya. Yang kedua, menginginkan agar kelebihan yang dimiliki orang lain itu lenyap meskipun dia sendiri tidak dapat memilikinya disebabkan kekurangan yang ada pada dirinya sendiri. Yang penting baginya ialah orang itu jatuh dan hilang kelebihannya. Yang ketiga, merasa sakit hati apabila orang lain melebihinya walaupun dia tidak berbuat sesuatu untuk menjatuhkannya. Sehubungan itu, seseorang yang berpenyakit hasad dengki akan sentiasa gelisah atau tidak puas hati tatkala melihat apa yang dimiliki oleh orang yang didengkinya. Apabila perasaan itu tidak lagi dapat dikawal, maka si pendengki akan menyusun strategi agar hasrat buruk itu tercapai dengan apa cara sekalipun. Situasi inilah yang menatijahkan gejala negatif seperti mereka reka cerita, memfitnah, mengumpat, memaki dan sebagainya yang bertujuan memburuk-burukkan orang yang didengki. Malah ada di kalangan yang menghadapi penyakit hasad ini sanggup bersekongkol dengan pihak musuh menggunakan segala cara yang ada termasuk media sosial, hatta mendatangi tukang-tukang sihir, seterusnya mengamalkan perbuatan keji lainnya semata-mata untuk menjatuhkan orang yang didengkinya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, hakikatnya perasaan dengki adalah salah satu perangai atau sifat buruk yang telah menghinggapi manusia sejak dari dahulu lagi. Ia bukan sahaja terjadi dalam dunia politik, perniagaan, pekerjaan, dan persahabatan, malahan turut berlaku dalam suasana kekeluargaan. Di dalam Al-Quran misalnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memaparkan kisah Nabi Yusuf yang dicampakkan oleh saudara-saudaranya ke dalam telaga karena dengki kepadanya yang sangat disayangi oleh bapanya, yaitu Nabi Yakub. Hal ini terakam melalui firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yusuf ayat 8 dan 9 yang bermaksud kisah itu bermula tatkala saudara-saudara Yusuf berkata sesama sendiri, sesungguhnya Yusuf dan adiknya lebih disayangi oleh bapa kita daripada kita, padahal kita ini satu kumpulan yang ramai dan berguna. Sesungguhnya bapa kita adalah dalam keadaan tidak adil yang nyata. Ramai di antara mereka berkata, bunuhlah Yusuf dan buanglah dia ke suatu tempat yang jauh, supaya perhatian dan kasih sayang bapa kamu tertumpu kepada kamu semata-mata, dan supaya kamu sesudah itu menjadi orang-orang yang baik dan berguna. Surah Yusuf ayat 12 dan 8, 9. Demikianlah resam orang yang dilanda penyakit hasad dengki. Di depan berlagak saudara, mulut manis, tetapi di belakang mereka umpama gunting dalam lipatan. Ia membuktikan bahawa apabila hati diselimuti hasad, fada dan qadar ilahi sanggup dinafikan. Dalam erti kata yang lain, berita gembira
untuk si pendengki atau kaki hasad ini adalah perkara buruk yang menimpa orang yang didengkinya. Kalau ada berita buruk mengenai orang yang dihasadnya, maka berseri-serilah mukanya kegembiraan. Tetapi jika ada kebaikan atau kelebihan lain orang yang dihasadnya pula, maka bermasam mukalah dia dalam kedukaan. Jemaah Jumaat yang dikasihi Allah, orang yang berpenyakit hasad dengki disifatkan sebagai kufur nikmat kerana seolah-olah tidak reda dengan ketentuan qada dan qadar ilahi. Sebab itu apabila hasad bermahajaralela menguasai diri seseorang, maka segala kebaikan akan terhakis. Amaran serta peringatan ini terangkum dalam sebuah hadis Nabi SAW yang bermaksud, hendaklah kalian menjauhi sifat hasad dengki, karena ia menghapuskan kebaikan seperti mana api menghapusnya dari kayu. Sehubungan itu, Imam Al-Ghazali menganjurkan kita berusaha sedaya upaya mencegah diri daripada dihidapi sifat hasad. Ia perlu bermula di hati dengan menanamkan perasaan al-qana, cukup dengan apa yang diberikan. Al-zuhd, tidak mementingkan duniawi. Dan yang kedua, kitmanus sir, merahsiakan rahsia. Dan yang ketiga, al-him, mengawal kemarahan. Dan yang keempat, asy-syaja'ah, berani. Dan yang kelima, al-iffa, pemaaf. Kesimpulannya, mereka yang menghidap sifat masmumah seperti hasad perlu kembali kepada panduan serta anjuran oleh Rasulullah SAW. Saranan serta anjuran Rasulullah SAW ini hendaklah kita semua junjung dan terjemahkan dalam kehidupan harian kita. Ia penting bagi mengukuhkan kesatuan dan perpaduan ummah demi kelangsungan keamanan, keharmonian dan kesejahteraan bersama. Dalam kerangka ini, rafakkanlah doa selalu memohon ke hadrat ilahi supaya dijauhkan dari segala sifat masmumah, diampunkan segala dosa, diterima taubat kita, dan seterusnya hidup dan mati dalam keadaan beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah summa yastaghfirullah yajidillaha ghafurur rahima. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan barang siapa mengerjakan keburukan atau menganiayai diri sendiri, kemudian memohon pengampunan Allah, maka ia akan mendapati Allah itu adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa a'lamu anna Allaha amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Fa qala Allah ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusallu 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah
wal hidayah was salamah was sakinah was sihat daimatan ala malikina, kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa fahkamati ra'isil a'la, Tuhan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah, waj'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'aldil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma arfa'anna al-bala' wal waba' wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami dari sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la zikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.